Cuba sikit. Tak nak. Okay. Suapan mat. Apa? Semoga nasi kandar sempena Bangla kalah. Eh? It sound right, boys. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe. Tell kawan-kawan kita nak masak ni. Kita pula pula tengok muka kita pula-pula sini. Ganda siut. Siut ganda wui. Kita makan. Saya lapar ni guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Bismillah. Sekai jus. Kita rasa dia punya ayam boleh tahan besar. Bismillah. Oh. Suapan mat. Padu guys. Habis. Masa dia ni sotong dia. Tu dia. Cuba sikit. Tak nak. Okay. Suapan mat. Apa? Terima kasih nasi kandar sempena Bangla kalah. Perih goreng. Sopan mat. Bismillah. Gis sikit. Tengok. Apa? Sedap. Nama nasi kandar Zafarullah. Hijau. Sedap punya. Kau kali campur guys. Memang padu. Suapan tambuh ikun. Bismillah. Ini macam mana lah. Suapan mat. Bismillah. Sotong ayam. Bismillah. Suapan mat.
Wow. Satu lagi. Bismillah. Gunung. Telur. Suapan. Not. Chili. Bismillah. Wow. Suasana tak mengecewakan. Palu. Satu lagi. Satu lagi. Bismillah. Oh, kenyal. Terus kopek. Sotong. Suapan akhir. Alhamdulillah. Tadi lapar sangat. Sekarang dah kenyang sangat. So, jumpa lagi next video episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace, y'all.